Leader. Leader apa okay. Kerja apa kerja dia? Dia mungkin dia coaching ah. Coaching ah. Kena mula kena ni ah. Mana? Alah. Alright, so 5 minit lagi kita start. Ini tok ada? Tok mana tok? Mana? Oh, dia guna account dia eh? Oh, ya, yeah, ya. Yeah. Mari. Makan buta hari ni. Mana terak? Kenapa tak tidur lagi? Wah tu, hitau. Aku tak aku kalau aku macam tak tidur, aku tak mungkin aku terus tidur. Terus tidur lah. Terus tidur. Nanti Miki ni. Kan kan aku lambat ni selalu tidur tu. So ni wife aku tunjuk video tu terus aku tertidur. Tak leh tu, aku macam tak leh tu. Orang cantik pun ada orang-orang macam tu. Channel dia mesti dia kena bully tu. Asal lah dia dah terkenal lah boleh bully. Apa ni? Eh sakit kan datang ni. Semalam dah 81% asal hari ni 55%. Dah kalah semalam. Dah kalah. Oh. Semalam aku tak kasi kalahan ni. Oh dia kira satu eh. Aku dah 0%. Okay okay, hari ni kasi win streak. Win streak lah. Ke kita combo. Combo patch invoker macam ni. Enigma dengan madness kan. Learning. Aku buat stream kat YouTube eh. Nice. Belum tengok ah. Belum ada. Mana ada lagi subscriber bau ya, ramai. Alright. Ya ada tu one watching. Siapa tu watching? Apa dia? Ada one watching tu aku punya. Siapa? Oh ya. Aku, aku tak masuk lagi. Apa nama YouTube kau sekejap? Ni apa ni? FF Gaming. Boy, tak ada cam ni? Ah, malah nak buka. Aku ingat tak pakai baju. Nemesis ni datang apa lah? Nyom main nyom? The mini games.
Kenapa guna akaun Muhyiddi Yassin lah? Aku tu Muhyiddi Yassin. Aku pelik. Apa yang ada kawan Muhyiddi Yassin? Yassin lah. Itulah anak Azam tu lah. Kita tukar nama kita semua menteri-menteri. Hairi Jamaluddin. Alright guys, first of all, boleh tak kita nak minta semua orang kita hari ni kita cuba on kita punya kamera. Ambillah kantoi. Kantoi lah. Kamera. Hari ni kita nak cuba something lah. Out that okay, bukan cukup lah. Yang boleh, okay, reach on the camera. Number one, tak kisah tengah buat apa pun. Try to get the camera. Babi ya. Aku pun malas ke Cambridge jam. Aku tengah main game ni, Sam. Cakap dia, jom main game sekali. Okay guys, so let's try. Kita nak buat satu benda yang kita jarang buat dalam online training. Kita selalu buat dekat kita punya physical training sahaja. And let's see if we can do our workout. Dia tahu, ramai yeah, orang dekat rumah seorang-seorang. Maybe ada dekat luar. Dalam kereta. Kau pakai orang account mana, John? Kita nak try buat tu program. Ha? Kalau boleh synchronize 68. Wih, damn. Gila lah. Invite lah, John. Alright, the war cry. So, kita nak try dulu the war cry. Okay, apa war cry yang kita nak buat? War cry yang kita selalu buat untuk Khalif. Okay, cuma kita tukar sikit. Alright. Kita tukar dalam bentuk online. Kita tukar dalam bentuk online. So you are hidup sendiri-sendiri dekat tempat sendiri, berdiri lagi kan. Biar pun nak berdiri sekarang. Aku boleh malas pun sini ya. Kita akan buka mic. Kita akan mula-mula kita tepuk. Sambil kita cakap yes, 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 try lah different approach. Tak, benda tu benda lama tu. Yes, yes, ada banyak lagi cara lain tu nak buat kerja kan, ajak main Dota kan. Ha, banyak cara tu. 10 tahun lepas. Betul lah, ya. Dulu aku UPSR masuk motivasi macam tu lah. Betul ke mata? Tapi kan, benda tu aku belajar apa nama, Neurolinguistic program kan, NLP kan. Benda tu dia memang, orang kata apa psychological punya ni lah. Ya, psychological. Tapi aku rasa orang tak boleh, dia kena try benda baru, benda lain. Okay, buka mata ke? Tengok mata. Buka mata, kita tutup mata juga. Terbalik. Mana suara was ni? Mana? Aku tak buka kamera. Cepat sikit cakap ni. Ni kawan siapa? Muhyiddin. Tengok tak ada rank, sial. Betul semua habis ni. Tahu lah kemal bagi aku ID ni pula. Pure semua ni ini. Bapa. Maaf teruk.
Dekat tu ada beberapa orang west dalam meeting tu. Oh, sebab saya tengah ada 71. Elok. Dah kalau ada semua yes pun tak. Tak masuk lah laptop lah. Tak masuk lah laptop dia. Semua yes. 70 sih kan. Nampak ambai tu. Banyak cara, banyak lagi tu cara nak psikologi sebenarnya. Wah, betul banyak. Lah. Banyak lagi. Cara tu dah tak boleh lah. Tahu lah dia macam cara lain macam orang kau macam susah nak apa yang cakap? Susah nak adapt satu. Satu lagi susah kau nak keluarkan dia punya result. Bagi aku tengok dia punya audience lah. So, kalau audience tu orang muda-muda nak buat macam tu macam tahu macam pelik kan. Kalau orang tua boleh kot. Tahu lah. Kalau orang muda-muda macam pelik tu. Orang muda-muda macam tu. Eh, tu lah go. Go lah. Pergi mampus lah dengan pergi mampus lah. Hadir komen hadir. Hadir sudah. Nak buka mic video lagi. Yes. Ini kau yes ah. Yes. Yes. So apa yang kamu dapat daripada tadi? Yes. Kau jerit je kes 3 kali kau pun dah okey betul. Dia tahu. Yes 3 kali. Yes. Dia 3 kali jangan 2 kali. Aku support lagi ya. Dia memang pilih based on kita punya ni eh. Tak. Dia random je. Tak bila kau tick tu, lepas tu dia Apa nama John? Kau ni aku pindah aku tak nak main balas lah. Lama tu main game. Mungkin dia sin skin. Aku boleh support, aku boleh main. Semua dah beli lift. Aku boleh offlane. Tengok dia punya battle pass. 100. Beli tu kot. Support. Okay. Aku boleh support, offlane boleh. Support pun boleh, semua boleh. Offlane lah, boleh, offlane boleh. Sakit tu. Benda ni tadi lah. Lain boleh makan. Eh, kau nak ni ya? Kau nak apa ni? Buas kau nak carry ya? Kau carry lah, aku offline lah. Eh, sampai offline ni apa pening lah. Tank-tank sikit. Tank-tank sikit lah, tempat. Eh, ni support ke apa ni? Okay, aku support lah, aku support senang. Ah, hey. kau carry. Dah settle. Jangan kena kena ambil lah, fuck lah. Aku tak ambil ni. Boleh dulu saya ambil, fuck. Siapa beli buat? Dah buat. Satu. Nak sedap lah, bodoh. Jual buat. Jual lah, jual. Dah, aku dah jual. Mua dah, mua orang jual. Saya nak jawab kat chat. Hei, asal fucking sin lah. Bukul. Feel the chill. Alright. Yes, luar biasa hebat. Kalau you kena sampai, you okay? You kena tight luar biasa hebat. So, dan I will not introduce our speaker malam ni. Okay. So our guest speaker malam ni kita jemput khas daripada selatan tanah air.
Okey. Belatan tanah air. Yes. Lembab gila-gila ni. We are going to have a session dengan agency director Ahmad Fidausti. Ah, Fidaus. Yang merupakan founder kepada aku lupa ada kelas lain. GD Kaiser Khalif. Alright. So, orang yang sangat humble, orang yang sangat saya rasa baiklah dari segi orang kata apa, dari segi macam mana cakap baik dia, bila berbual dengan dia ni, dia menggunakan nada yang slow saja, very gentleman. So dengan dia kita boleh seolah-olah rasa macam tenang saja, duduk dengan dia terus rasa tenang. Orang yang sangat bertenaga memimpin pasukan yang membuat production pada saya awesome gila. Kalau through up kali, kalau kita pergi ke direct group, kita nampak direct group from agency director Fidausi ni lain macam guys. Okay, so juga dikenali dengan nickname, okay, John. So malam ni kita panggil dia Brother John. Brother John? So Brother John pun ada? Ahmad Fidausi. So kenapa Ahmad Fidausi dan Brother John untuk kongsi dengan alright. So, sorry, tak dengar. Saya datangkan sebab Fidausi ni dia merupakan peminat Manchester United. Sebab peminat MU, saya minat MU. That is the main reason kenapa dia jadi kita punya speaker malam ni. So kalau dia minat timnas ni, maybe kita tak ada dia untuk jadi speaker lah malam ni. Alright. Pada juga dengan pokok ni. Jauhkan sikit tu, aku tak dengar dia cakap dalam. Okey, tak ada. Aku tak dengar abang cakap. Eh, okey lah dengan ceramah. Kau cik bodoh masalah ni. Tak, kau volume tu sebab tu kau naikkan 200. Dah, dah naik tu. Kau jangan ni, takut sangat. Alayah ni. Aku tak dengar benda tadi dia cakap tu. Tidur diorang. Haa, free. Dia tak kuat kan? Layar dia tak kuat, layar tak kuat. Aduh, CD pula. Sekejap. Sekejap, aku ada buku ni. Keren layar, kalau boleh layar. Ini kuat. Saya nak belakang. Kau layar. Masuklah, pergi lah, tak ada mana. Alah. Yes. Ui, lasik jala. Ni, buka belakang ni. Siap. Forward.
dapat bodoh. Takut kau ada ni. Let's go. Dia tak ada mana tadi, kosong di mana dia. Mana takut. Eh mana, tadi tak ada mana. Jangan. Kau kena yakin je, jangan. Kau mati tak apa. At least mati, kau mati tak apa. Gila. Si. Minta power pun dia belum start lah. Kau keeper lah. Swiftly. Bukan go. Solo lane pun. I thought as much. Tak random pula. Dah. Cukup. I'll not argue. Indeed. Lain. Agreed. Lega top, Lega top boleh doh. Dia ni agresif. Lega top. Boleh. Hmm. Lega top. Pukul je. Here I come. Let's go. Pada front fight lah. Pada ni, pada minggu. Pada minggu. Your middle tower is under attack. Agreed. Swiftly. Bodohnya DK keras. Tak ada hal. Ada John. Welcome on board. I thought as much. Boleh go, boleh. Boleh go. Tak. Tadi. Tadi. Ya, tadi. Enggak mau berada John. Kau kacau lagi. Kacau lagi. Saya takut. Tidak ada apa yang perlu ditakuti. Yes. Let's go. Go. Mesti go. Lagi. Easy. Alah, oh shit lah. Layan je. Saya ada mau tolak nyawa dia. Mau masuk. Tapi dah. Kau. Aku kisah pula. Your middle tower is under attack. Dia nak sasai. Ingat tak mati. What the fuck, tak mati? Was tak mati. Wow. Tak mati. Brother John. Welcome, welcome back. Welcome Brother John. Welcome bro. Welcome. Into the breach. Ini boyu lah. Brother John ni. Ya, dia jumpa you. Ah, dia stand creep, bodoh. What the fuck? Brother John? Brother John stand creep.
Chance stand apa? Sebenarnya ada lain datang kami. Aku tahu aku dari mana. Pam. Yes. Ada lain dalam ni. Atu, atu, lain. Lain, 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 lain. Alah anjing. Block. Jaga. Aku di ni. Dia dah sunstrike kan? Dah. Dah. Tu ni. Ya Allah. I thought as much. Okay ke solo top? Ke tak? Empah kali ni. Nak try dia. Dia ni. Oh, dia. Ada lagi. Belum sampai. Dia memang dilahirkan puyuh ke apa? Lahir-lahir memang puyuh. Lahir-lahir memang puyuh. Eh, yang aku nak. Oh, ada sini dia. Dia jauh ke sini aku. Puyuh. Jauh ke sini aku. Lagi. Aduh. Puyuh ada sound strike. Ni dia jauh dia pusing bhai. Jauh. Aku tak expect ke? Satu creep tu je sial aku nak. Semua moyo. Radiant structures are fortified. Your middle tower is under attack. Indeed. Uyuh ramai. Your middle tower is under attack. Stop meow. Ada pokok kat bottom. Tak kosong. Kali ni pun susah nak tolong. Tak ada tahu kot dia. Dia TP lah, dia TP. Ha, pada TP. Dah bottom ni. Pada TP siap. Dia nak dia nak push bottom. Tentu. Alright, saya nak continue. Ah, boleh. Hati. Was. Remak tadi. Let's go. Lagi. Okay. Paling lah boleh. Into the breach. Tak dapat. Wow, bottom tower is under attack. I'll not argue. Tak boleh faham bosku. I thought as much. Forward. Kuasa sini tadi ada ni lah. Lan bodoh kotak tu tak faham. Sekian. Balik dah. Tak faham. Indeed. Agree. Okay. Ya, CM pergi dengan orang cari kita. Cek apa? Gerak dengan ni. Dah cari kita. I thought as much. Buat pun tak ada apa ni. Your bottom tower is under attack. Oh, ada drama nak putum. Yalah. Forward. Kena buat juga sini lagi. Your bottom tower is under attack. Tak seorang oh, apa kau putum. Into the breach. Pokok ada dalam ni kan? Ada. Here I come. Your bottom tower is under attack. Pusing laptop ni bosan tu lah. Pusing laptop ni aku ada hati. Let's go. Do something. Mari buat something. Your bottom tower is under attack. Sekejap ada hati eh.
Lion top atau lion sock? Swiftly. Come. Lion ada. I move. Hee, kena baik. What was that? Turun ni. Alah, bergerak pula aku. Go gi. Tak sakit pula. Sakit pula kalau apa. Ada ada. Dah. Aku dah senti satu dah. Dah letak senti pula. Okey. Orang boleh dipukul. Pukul kat sini kan? Jak, dah ada hati. Pukul dah berhati lho. Tak tahu. Dah, habis. Jauh. Cukup. Cukup. Oh, wow. Dua sini. Yes. Tak yes ke? Yes, sikit. Sikit lah, tak berapa. Yes, sikit. Ya, aku nak stack. Tak berapa tangan yes sikit. Tak berapa yes lah. Into the breach. Ambil. Ah, bodoh ni, buat ni. I'll not argue. Jadi. Forward. Swiftly. Faster. I mean it was. Agreed. Boleh ke? Boleh. Oh, tak boleh. Oh. Indeed. Dikit seorang tu. Your top tower is under attack. Let's go. Oh, dia pergi ni. Dire's crew has been killed. I move. Sekejap. Sekejap je lah. Tak boleh ni dah. Sekejap. I thought as much. Indeed. Nak buat dia, tak yalah saya. Dah dulu. Here I come. Dia datang. Oh yo, style dia jangan. Oh didi. Go. Kontes. Aku ada. Come on. Aku buat guardian beri. Oh, aku kena tutup ni ceramah. Tutup ceramah. Yes. Swiftly. Apa? Connect terus. Ah.
lag sikit. Dia terlag. Tutup drama. Bagus ya. Kasih masa sikit. Sedap ke? Yo. Panaskan ke apa? Yes. Ha? Huh? Oh. Let's go. Boleh ni? Forward. Into the breach. Betul lah. Gak apa-apa. Empat orang, empat orang. I move. Empat orang eh. Agreed. Indeed. Trust me, I know how to handle such power. Ah. Mana kapus? Kau dah di sini, bukan di sana. Oh, tadi tadi. I thought as much. Bujuk tahu, amel. Here I come. Pukul. I'll not argue. Wah, ramai dia orang tu kudut aku. Faster. Lag lagi ke? Tak ada. Tak ada. Ha. Eh? Satu lebih api. Oh shit. Go. Swiftly. Tak ada lain belakang dia ada lain kat belakang. Go. Eh, tapi dia lepas jangan itu. Your top tower is under attack. I'll not argue. Forward. Let's go. Divine Scepter. Divine Scepter. To battle. Still dengar kan aku punya ni. Agreed. Nak ada jom abis. Aku ada hati. Kau pergi CM. I move. Dia gaduh ni. Mesti dengan diri. Indeed. Oi, jap. I thought as much. Jap gig kat kau. Ni sorang. Ulah, dia dah. Go je. Ah. Kena bayar tu. Okay, boleh. Bapak dia ada bunyi begitu. Boleh lah samakan dia. Dia je. Oh! Boleh. Lari jauh sikit. Aku 5 saat. Aku boleh TP. Kau. Aku TP. Oh, kita benda ni. Go. Boleh. Kalau boleh, go lah. Yes. Boleh go. Kalau tak tahu ya. Tak liah. Kalau betul. Kira tak ada skill lah. Ice, take
over. Aduh. Sakitlah. Siapa tengoklah tu? Dia punya combo. Ha, sebab kan gedek je jari tadi anti. Aduh, bodoh lah dia ni. Okay, major one. Ha. Dia ada hati. Kali tu jap punya hati tu. Oh, benda memang mantap tu. Eh, kalau aku red, hati aku mantap, bilang kan? Betul tak? Ha, Syah? Mantap, hilang. Your top tower. Ya, mantap. Invisibility. Kena tangkap trend hati tu. Oh, tak tahu apa tu. Malas, malas. Wah, dungeon dah. I thought as much. Kena smoke dia dia. Kita dah push. Asy kita push button ni. Kita dah ulti DP dah. Kita force dia orang gabung kita. Main tak ada orang ni ah. I'll not argue. Nak event ni. Nah. Into the breach. Puji. Aku dah. Here I come. Oh, tak dia. Selamat datang. Aku datang. Yes. Pukul dalam ni. Oh, dah main ni tu. Biar dong situ. Sampai aku hati aku dekat tu. Oh, okay. Nanti aku pukul korang. Ya, korang tolong tiga, Dia datang. Hiss. Voker hiss. Kister. Oh, dia dekat aku. Let's go. The enemy's bottom tower. Dah, cok. Aduh, wait. Dikir kat top. Dikir ataupun lagi kat sini. Agreed. Oh, dikir hati. Tak boleh ni. Kenapa dikir, kenapa? Mana top? Okay. Tolak ambil. Tak payah. Ya. Yeah. Yes. Yeah.
Mana boleh tank orang ni gila. Top BKB pun tak boleh tank sebab Omni Slash. Dia sebab dia nak Omni Slash tadi. Dua kali Omni Slash. Ayah, tadi tadi sebab kita dua je. Kalau kita lima tadi boleh nak fight ni. Your bottom tower is under attack. Tak ada ni pula. Omni tak? Kalau kau kalau test, kalau dia Omni kau, dia bounce. Kau pun jadi Omni Slash tak? Dalam duration. Kau dah main 5 orang ke? Dah boleh main 5 orang. Tu lah, dia dah gerak 5. Ah. Boleh seorang. Dia seorang je, dia seorang. Aman. Ada buku datang. Here I come. Anas. Swiftly. Nak ambil ni lah. Aku punya seorang. Manggu. Fast. Manggu. Into the breach. Kuasa doang, doang ocean. Tak. I'll not argue. Indeed. Down you go. Kualiti lah. Kualiti urusan ni. Saya. Saya. Lama dah mesti sudah kan. Let's go. Nak ajar. Mak. Kan sini. Eh, jangan aku cheese. Nah. Push ke farm lagi. Push ah. Farm lagi. Ada. Apa dia? Ati. Ini kalau mesti kita minta kita terus. Jangan lupa your middle tower is under attack. Your middle tower is under attack. Oh, ibu kiri. Dah, dah, dah. Your middle tower is under attack. Stop it. I outlive another. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Apa sial ah? Bagus, bagus, bagus. Nice, nice, nice. Let's go. Go. Yeah. Aku. Wah, tak ada bang. Weh, mampus terus. Oh, ini.
Ada di sana ni. Dorang ada tiga bagi dorang rek, bagi dorang rek. Ada dorang tak enak. Dah dorang tak enak je. Bagi dorang rek. Eh, boleh ni boleh. Watch me change. Boleh. Kosta satu semua dah dengan sampai satu tu aku guna. Dia enter dulu. Takut sangat. What happened? Dia buat agani mana tadi? Apa? Siapa? Siapa? Sekejap. Buat. Bikin kau salah satu pihak tu, Ras. Bila malam tak ada. Kalau kau masuk, kita tu kau keluar. Kau tak pasal kan? So kau masuk lah pukul 10.40 kan? Oh dah berawal. Faham. Ini meeting tak setiap berapa minggu? Minggu sekali. Radiance middle tower is under attack. Boleh kalau ke contoh ke kalau ke amazing
Itu ke sekarang Ascension, itu sekarang Icon itu Icon ini ya. Kalau ke Icon 7 dia akan berat bintang, kita jadi Icon 4. Mungkin macam tu, dia ada hari dia. Betul? Ada hari dia memang kau kalah je lah. Kau main je lah macam mana pun, memang kalah. Kau blind, perfect game pun kau boleh kalah tak? Tapi bila win streak tak berhenti. If you walk away, I'll be so angry. Valheim. Radiant's bottom tower is under attack. Thanks. Radiant's middle tower is under attack. Bye. Don't you say goodbye. Radiant's top tower is under attack. Ada seorang lagi eh. Dah jap. Azza. Azza tak online. Malam sikit. Jaja. Radiant's top tower is under attack. Sabu ni. Macam tak ada apa lain siapa letak. Nama tak ada letak nama Mak Sabu urut sah ni. Main kan try elok tu. Baby no clue. Klan politik. Klan politik. Siapa pergi seorang eh? Wow. Alright, let's
Sebal mana sebal? Keluar dah. Tadi tuan. Yang girl bombs ni girl mana? Kau main masuk ke? Masuk eh, sebab nak check in. Oh. Kau tak boleh pakai check in lah. Oh. Tapi kau juga pun pisces dalam bulan hari. So benda buat kan dah pun nanti. And then sudah dah sampai semuanya. Everything tu sister sampai 2 tahun pun dah pergi ke situ. Okay, katalah tempat ni dah pergi. Okay, katalah dalam tahun-tahun pun tempat ni badan Malaysia pergi tempat lain. Haa, lari satu klinik ni keluar pun dah. Sebab klinik ni dalam klinik ni tak tutup. Dia masih ada, masih betul lah yang ini. So boleh pergi macam-macam klinik. Tapi pray for the first klinik lain buat. Sebab dia orang ni cuman konsultasi service. Pergi klinik, bawa konsultasi air first. Doktor-doktor lagi alert pasal critical illness. Tahu tak? Dia lagi tahu pasal penyakit. Tapi dia lagi bawa pergi doktor present, okay, kita ada campaign sedaran penyakit critical illness. Apa yang kita cakap bila campaign sedaran penyakit Radiant are scanning. Kita boleh manfaat benefit-benefit kita ni. Sebab majority CI first ni tak pernah lah orang kita tak suka. Sebab apa tak kira dapat duit. Bos tu lah. So daripada situ kita banyak lah benda-benda kita boleh CI first. Kita banyak orang situ. Tapi benda tu quantity dan quantity. Kita dapat quantity. Yes. Yes. Yes, ni cepat tak rela je. Kalau kau close sale kan buat. Kau close sale kau dapat. Kalau 100k. If you just check up ada 0.3% je. RM3 je. 300 ringgit je. Ha. Betul. Kau ada gaji? Tak ada. Basic ada? Tak ada. Saya tu ada dekat tapak ni. Saya duduk tu dekat menata tu kan? Pernah ambil tu ke? Sekejap, macam ni. Asyik? Okay, this. Okay, Serentis Square. Tu dekat lepas sekolah satu dulu tu. Kat Jalan Gombak lah. KLTS. Oh, kat Jalan Gombak kan? KLTS lah. Ha. Dekat ni Rumah Azhar. RM2 ke? Ha, banyak kedai mamak bawah tu. RM2 lah apa semua. Ha, tak kedai RM2 tu. Radiant structures are fortified. Gombak. Tak ada. Habis? Dia apa? Menyeru, seru Azhar. Lain. Ha? Lai je. Time jual tadi. Ah, bila aku nak show dia? Ayolah bila nak show dia? Sekarang memang tak dapat lah kereta Radiance ni. Esok lah. Yelah esok lah tak boleh. Esok boleh dia ambil. Esok siang lah. Sebelum ni dia kita lain banyak dia kena refresh dia masuk dalam ni pada okay. So sebelum ni katakanlah dia
to open that. Terendah tak boleh balik. And then itu dalam telefon dan dalam untuk pandang. Kena suruh juga. Pada risiko apa? Okay, risiko kemalayan. So apa yang kita dalam kita nak relatekan kan itu yang kita dengan kemalangan jauh tinggi ini apa? The effort ni dia that is all causes of that. Makanya segala sebab daripada segala sebab dia berkelain kemajian atau boleh dalam kebaikan. Dua benefit dia kegiatan. So kita boleh kegiatan sehingga pandang tak pandang banyak benefit. Dia tak pandang sangat sebab dia rasa dia sehat. Tapi kalau kita cerita pasal dia tak terasa. Tapi bila kita cerita pasal kemarin dia waktu lain dia akan terasa. Sebab dia tahu dia sudah. Ini rakus tiga puluh lima ribu kan? Tak ada. Belakang brosur itu ada satu trigger. Ada kan? Pukul 12, pukul 1 boleh kan? Tak keluar. Radiant's middle tower is under attack. Pukul 1 pukul 1. Pukul 1 pukul 1 EOD sikit. Okay, dia di barang. Ya, saya di barang. Kau tak ada member lain ni, Syed? In-game. Ada pun ni kumpul tak ada lah. Kau pun boleh makan lah, Syed. Makan pun sebelah. Dah makan dah. Gila makan apa dah? Dengan dia makan 11, 12. Pak. Yung Sai ni ada, Yung Sai. Eh, PKP habis 28 lah. Yelah. Haa, 23 lah. Tak sambung kan? Tak tahu, itu aku tak tahu. Boleh lepak, NZ. Ya, dia selalu 26 baru dia now. Lepak dah, tak ada aku tak main game lah. Lepak lagi best. Ini saya tak minggu. Radiant's middle tower is under attack. Hey guys, Radiant's middle tower has fallen. Ya kita sebab saya nak open lagi 3 soalan je maximum. So last question. Ah, tanya Wan. Bila nak habis? Kenapa? Yes. Bila dah habis sekejap. Saya dah penat ni. Kena kecam aku. Kena rumah aku terus lah. Dire's top tower is under attack. Dire are scanning. Oh,
dapat ya. Betul tak? Susah. Melainkan kalau polisi itu RM40, RM50, kalau nak minta yearly itu tak ada apa kan dengan ialah satu game kita dapat uang ni. Tunggu Azhar. Boleh. Boleh ya. PUBG ya, satu game. Apa? PUBG satu game? Haa. Oh, banyak kan Dota. Haa, boleh boleh boleh. Jom jom. Ya, kita dapat uang. Hai. John mana ada? John ada? John apa yang game tak ada kau cakap? Sebab apa? Aku kena setting tu jap. Aku ni. Lah patut pun aku. Ok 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 ok. Aku buka pun belum lagi. Tak buka lagi. Cep cep. Nak kena setting tu lah banyak dia lah. Lah tak habis lagi kan? Apa tu? Tak habis lagi. Tak habis lagi tu. Orang Jumaat nak ni kan. Sebab apa buka mic macam ni, senang je. Kau buka mic, cakap maaf lah mengganggu. Saya cuma nak tanya lah kan, bila benda ni nak habis? Saya dah letih lah macam ni. Main game ni. Ah, cakap tak reti nak ni ke? Reti nak diam ke? Apa ni? This game belongs to Steam, he's a world like to. Apa dia ni? Itu lah, aku pun tadi ni ke? Oh, tu ni. Cak, cak. Dia punya. Aku pening sial. Oh, kena sign out. Kampung salah, patutlah.